Kedai sehari-hari menanam pisang, budi baik dibalas baik, dalam hati dikenang orang. Majlis dengan penuh hormat dan takzim menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Tuan Haji Abdul Rahim bin Kamaluddin, Penyelaras Dun Hulu Kelang, untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan program latihan Bina Satu Malaysia peringkat Dun Hulu Kelang. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang dikenalkan tangan salam satu Malaysia, pasal kita nak membela satu negara Malaysia yang aman dan damai. Yang berusaha Cikgu Nuraini, pengacara majlis kita pada hari ini. Bukan kali pertama untuk mengacara kan, banyak kali setiap kali saya datang ke sini. Terima kasih suara dia yang amat lunak dan menceriakan kita pada permulaan pada hari ini. Yang berisa tetamu undangan kita, pemidato yang kita jemput pada hari ini, yang telah kita usahakan hampir 2 bulan untuk mendapatkan tarikh dan waktu yang sesuai, Datuk Dr. Fadilah Kamsah. Beri satu tepukan kepada dia. Yang saya hormati Puan Fatifah daripada Pejabat Pelajaran Daerah, mewakili warga guru dalam daerah Gombak. Terima kasih kerana sudi datang bersama-sama kita pada hari ini.
Yang Berusaha, Cikgu Zaitun, thank you very much kerana sudi membenarkan kita menggunakan kawasan sekolah ini bersama dengan warga-warga pendidiknya daripada sekolah Menengah Kebangsaan Sri Keramat. Sri Keramat, ya? Sri Keramat. Dr. Osman Abdul Rahman, pengarah program kita pada hari ini, beliau juga merupakan ahli jawatankuasa UMNO Bahagian Gombak dan juga pengurus program Barisan Nasional Parlimen Gombak. Saudara Yusof Din, penganjur kita pada hari ini daripada Inmai Shah Alam, terima kasih kerana datang bersama-sama kita. Pegawai pendidik, pegawai penerangan daerah, terima kasih kerana sudi bersama. Pegawai-pegawai agensi kerajaan, para-para pemimpin kepimpinan kampung dan desa serta taman-taman, tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, setelah diurus, setelah ditangguhkan dua kali, dapat juga kita melaksanakan satu program ilmu yang cukup bermakna buat rakan-rakan tuan-tuan dan puan-puan daripada Tuan Guru Pelang dan Parlimen Gombak. Jarang kita dapat bersama-sama dengan pembidato hebat yang boleh mengutarakan satu matlamat hala tuju kita sebagai orang Islam, sebagai orang Malaysia, sebagai orang Melayu dan seluruh warga di Lembah Keramat. Kita dengar sama-sama untuk kita menambahkan ilmu, untuk kita membawa ke satu agenda di masa akan datang sebagai rakyat Malaysia yang bertanggungjawab. Di sini saya mengambil kesempatan baru-baru ini, tuan-tuan tahu bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah berada di Lembah Keramat hampir 3 jam 45 minit bertemu dengan rakyat Hulu Kelang dan juga rakyat Gombak dan juga bersama dengan rakan-rakan kita daripada Dikir Bangsa. Beliau Amat Kagum, beliau ingin menyampaikan salam saya beliau kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana terlalu ramai yang datang di 3 tempat di dalam kawasan kita, iaitu di AU5D, Taman Permata dan Kuala Ampang. Beliau merasakan bahawa tidak kecukupan masa, tidak dapat beramah mesra dengan semua warga Hulu Kelang. Beliau mohon maaf jika ada sekiranya kesilapan yang beliau lakukan. Kesempatan tuan-tuan untuk beramah mesra dengan beliau tidak kesampaian kerana waktu cukup tidak mencukupi, kerana beliau pada waktu itu hanya ada 3 jam 15 minit. Walau bagaimanapun, masa dia tiba kat Kuala Lumpur itu daripada kesesakan. Kesesakan daripada warga-warga Gombak, daripada keturunan Tionghoa yang datang di luar jagaan. Hampir 2,000 masyarakat Tionghoa meraihkan kehadiran Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Kuala Lumpur. Waktu beliau tak dapat balik dan tak dapat terbang, beliau pada waktu itu menunggu di airport untuk pergi ke Sabah ataupun Sarawak tertangguh selama 30 minit. Dan beliau mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga Hulu Kelang dan Gombak kerana dapat bersama-sama beliau. Beliau kata kalau ada izin Allah, maka mungkin dalam waktu yang terdekat beliau akan hadir lagi di negeri Selangor, terutamanya di Lembah Keramat. Itu saja yang saya ingin saya sampaikan. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Dr. Osman, Sekolah Kebangsaan, Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Lembah Keramat kerana sudi menguruskan program kita pada hari ini. Pada tuan-tuan yang belakang tu, kalau nampak tak cukup kursi tu, ada dekat 100 yang berlari-lari kat sana sini. Walau bagaimanapun, kita akan bersama dengan Dr. Fadilah Kamsah pada pagi ini untuk kita dengar apa-apa pandangan beliau, lukisan ataupun pandangan ataupun inspirasi beliau untuk membawa kita ke satu arah, satu negara yang aman damai, negara Malaysia yang kita sayangi, selaras dengan wawasan satu Malaysia, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Dengan lapat bismillahirrahmanirrahim, saya dengan rendah hati meresmikan program Beda Satu Malaysia pada pagi ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.